Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Minhajut Talibin, dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah memberkati pengajian ini dan menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana dan wabak di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti pada minggu yang lepas. Dan minggu yang lepas kita telah membicarakan syarat-syarat bagi tayamum. Dan kita mengatakan daripada syarat-syaratnya adalah diwajibkan kita menggunakan debu yang suci. Begitu juga wajib kita memastikan tidak ada percampuran pada debu. Kalau sekiranya debu bercampur dengan sesuatu yang suci, penulis ini memberikan misal ini seperti apa? Seperti daqiq, iaitu seperti tepung sebagai misal. Maka tidak sah kita menggunakan debu tersebut untuk tayamum. Akan tetapi kalau sekiranya percampuran itu sedikit sahaja, maka dimaafkan. Begitu juga daripada syaratnya adalah mesti ada qasd. Mesti ada qasd, iaitu wajib untuk kita memindahkan debu. Wajib kita memindahkan debu ke muka dan tangan. Jadi beliau memberikan misal, falau saffathu rihun alaihi faraddadahu wa nawa lam yujzi. Ini adalah misal yang disebutkan oleh penulis. Kalau sekiranya angin tiup dan tempat itu berdebu sebagai misal, dan seseorang itu hanya meletakkan mukanya sahaja dan tangannya sahaja tanpa ada naql, tanpa dia memindahkan debu kepada muka dan tangan, maka ini tidak sah. Jadi daripada syaratnya adalah memindahkan memindahkan debu. Dan minggu lepas saya mengatakan perkataan ini qasd ini dengan naql membawa makna yang sama. Nanti kita akan lihat juga dalam rukun tayamum juga akan disebutkan tentang naql. Jadi insya-Allah pengajian kita pada hari ini akan bermula daripada waniyatu istibaha as-salah. Jadi yang pertama sekali rukun, penulis mengatakan naqlu turab. Ini kita bicarakan minggu lepas ya. Yakni mesti ada perpindahan bagi debu. Kalau sekiranya tidak ada perpindahan, maka tidak sah tayamum. Nah, boleh satu orang baca? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Muallif wa adamallahu naf'a bihi wa bikum fid dharain. Amin. Radiyallahu ankum wa qala radiyallahu anhu. Wa niyyatu istibahati salati la raf'il hadathi walau nawa fardhat tayammumi lam yakfi fil asahi. Wa yajibu qarnuha bin naqli wa kadha istidamatuha ila mashi shay'in min al wajhi ala as-sahih fa inna wa fardan wa naflan ubiha aw fardan falahu an-naflu ala al-madhhabi أو نفلا أو الصلاة تنفل لا الفرض على المذهب. Jadi sekarang insya-Allah kita akan membicarakan rukun-rukun yang seterusnya. Maka rukun yang pertama adalah memindahkan debu. Ini kita telah membicarakan. Rukun yang kedua, penulis ini mengatakan waniyatu istibahatis salah. Wajib untuk kita niat istibahah. Perlu kita faham tayamum ini dia berbeza dengan wudu. Tayamum ini dia badal, iaitu apabila seorang itu tidak dapat mengambil wudu, maka tayamum ini dia mengambil tempat wudu. Maka dia tidak mengangkat hadas. Tayamum ini tidak mengangkat hadas. Itu sebab tidak sah kalau sekiranya kita hanya niat tayamum dengan kita mengatakan nawaitu tayamum li raf'il hadas. Ini tidak sah. Tayamum ini dia tidak mengangkat hadas. Maka dia merupakan tayamum tahara yang lemah. Maka disebabkan itu, maka diwajibkan kita niat istibahah. Diwajibkan kita niat istibahah. Jadi di sini penulis ini mengatakan daripada rukun tayamum adalah kita niat istibahatis salah. Jadi daripada cara kita niat tayamum adalah nawaitu tayamum listibahati fardhi salah. Ini adalah misal. Saja aku niat tayamum untuk memperbolehkan kefarduan salat. Untuk memperbolehkan kefarduan salat. Jadi kalau sekiranya kita tidak menyebut istibahah, maka tidak sah. Kalau kita hanya niat nawaitu tayammum lis salah tanpa kita mengatakan istibahah,
maka ia tidak sah. Ataupun kalau kita niat li raf'il hadatsil akbar ataupun raf'il hadatsil asghar, maka ia juga tidak sah sebab tayammum tidak mengangkat yakni hadas. Maka waniyatu istibahati salat la raf'a hadas. Ini yang disebutkan oleh Imam Nawawi. Bukan yakni mengangkat hadas. Yani maksudnya kalau satu orang ini dia melakukan niat, ini dia mengatakan nawaitu tayammum li raf'i hadatsil asghar. Ini tidak sah. Ini tidak sah. Jadi dia berbeza dengan wudu. Wudu yang ini mengangkat hadas, tayammum ini tidak mengangkat hadas. Maka diwajibkan kita niat istibahah. Walau nawa fardha tayammum lam yakfi. Kalau dia mengatakan nawaitu fardha tayammum, maka ini tidak mencukupi. Seperti mana penulis tadi mengatakan fil asah. Jadi maksudnya di sini adalah wajib yakni dia niat yakni istibahah. Dan niat ini kita ada 3 yakni darajat seperti mana juga akan disebutkan oleh penulis. Darajat yang pertama adalah kefarduan solat. Yakni seperti satu orang ini mengatakan nawaitu istibahata fardhis salah. Maka bila dia niat yang wajib, maka dia boleh melakukan yang sunnah. Kalau sekiranya dia tidak niat fard, dia niat as-salah sahaja, maka hanya dibolehkan solat sunat sahaja. Ini yang kita mempelajari misalan dalam kitab Muqaddimah Hargamiyah. Betul ke tidak? Satu orang kalau mengatakan misalan nawaitu istibahat as-salah, maka dia hanya boleh melakukan solat sunat sahaja. Dan apa yakni yang darajat yang ketiga, iaitu sujud syukur dengan sujud tilawah. Kalau sekiranya dia niat tayammum hanya untuk sujud syukur ataupun sujud tilawah, maka dia hanya boleh melakukan sujud syukur ataupun sujud tilawah. Tidak dibolehkan baginya melakukan solat sunat. Jadi ini adalah 3 yakni darajat. Ini akan disebutkan oleh penulis. Jadi dia mengatakan walau nawa fardha tayammumi lam yakfi fil asah wa yajibu qarnuha bin naqli. Di sini ada perkara yang penting yang kita nak kena faham ini dengan baik. Taib. Jadi berkenaan dengan masalah niat istibahah, kita tidak ada masalah ya. Yang penting adalah kita niat, kalau kita nak melakukan solat fardu, maka kita niat nawaitu tayammum listibahati fardhis salah. Kalau kita nak melakukan solat sunat, kita mengatakan nawaitu istibahata ataupun nawaitu tayammum listibahati as-salah. Dan begitu juga bila kita nak melakukan sujud syukur dan sujud tilawah, nawaitu tayammum listibahati sajdati syukur ataupun sajdati at-tilawah. Maka ini tidak ada masalah. Jadi penulis yang menerangkan kita kalau tak niat istibahah tidak sah kita punya tayammum. Kalau kita niat nawaitu tayammum tidak sah. Kalau kita niat nawaitu fardha tayammum ini pun tidak sah. Kalau kita niat nawaitu at-tayammum li raf'il hadas juga ini tidak sah. Jadi dia mesti ada niat istibahah. Ini adalah daripada rukun yang tayammum. Jadi kalau seseorang itu dia tidak memahami masalah ini, dia melakukan tayammum tidak sah. Sebab ini adalah daripada rukun tayammum. Kita tidak boleh menyamakan tayammum ini dengan wudu. Selepas itu ini beliau mengatakan diwajibkan qarnuha bin naqli. Apakah ini yang dimaksudkan qarnuha bin naqli? Taib. Ini perlu ini demonstration sikit ya. Sekarang ini kita nak melakukan tayammum ya. Jadi daripada rukun ini tayammum mesti ada naql. Apakah ini? Misal ini naql, saya menggunakan kedua tangan saya melakukan tapping. Saya menggunakan tapping. Maka apabila tangan ini kena kepada debu, maka sekarang ini sudah memulanya an-naql. Naqlu turab. Saya akan memindahkan debu yang ada ini pada tangan kepada muka. Maka bila saya meletakkan tangan saya di debu, ini adalah bidayatun naql. Ini adalah permulaan yang dibagi naql. Maka adakah diwajibkan saya niat tayammum sekarang? Wajib sekalian. Sekarang apabila saya meletakkan tangan kepada debu, adakah diwajibkan saya niat nawaitu tayammum listibahati fardhis salah? Wajib. Ini yang Imam Nawawi mengatakan, yajibu qarnuha bin naqli. Jadi ini point yang number 1 yang kita nak kena take note. Jadi niat bagi tayammum berbeza dengan wudu. Dalam wudu bila kita niat, apabila kita ambil air ataupun air sampai kepada muka, apabila air sampai kepada muka, betul ke tidak? Kita membicarakan tentang masalah iktiran. Kita membicarakan tentang masalah dia mesti ada kita mengatakan basuh sebahagian daripada muka, maka kita niat, betul ke tidak? Tetapi tayammum berbeza.
tayamum ini berbeza. Masa yakni niat ini tayamum adalah apabila yakni kita melakukan naql, bidayatul naql. Bidayatul naql yakni maksudnya permulaan kita nak memindahkan debu. Yakni maksudnya kita menggunakan tangan kita kena kepada debu, maka ini masanya yakni kita niat nawaitu istibah fardhu solat ataupun as-salat. Taib. Selepas itu kita ada satu istilah, ini kita nak kena pay attention sikit ya. Ulama kita dalam mazhab Syafi'i mereka menggunakan perkataan istidama. Istidama ni kita lihat apa yang Imam Nawawi mengatakan. Dia mengatakan pertama sekali wa yajibu qarnuha bin naqli. Selepas itu apa dia mengatakan? Wa kadza istidamatuha ila mashi syai'in minal wajhi 'ala sahih. Masya-Allah, ini lagi satu jenis pula niat. Nampak tak? Ada dua niat di sini. Niat yang pertama adalah apabila kita menepuk debu. Betul kita? Ini tidak ada masalah ya. Taib. Selepas itu kita ada satu istilah yang dikenali sebagai istidamah. Yakni maksudnya istidamah ini adalah kita memastikan niat itu wujud di dalam hati kita sehingga debu tersebut kena masih syai'in minal wajh. Kena yakni kepada muka. Baik, di sini kita kena faham ya. Situasi yang pertama, saya memberikan misal. Situasi yang pertama, satu orang ini niat nawaitu istibah atau nawaitu tayammum li istibah di fardhu solat. Dia tap debu dan niat tersebut. Selepas itu yakni dia melakukan istidamah daripada bidayatul naql, yakni daripada permulaan dia menepuk yakni debu sampai yakni kepada mukanya. Maka bila dia sampai yakni kepada mukanya, dia niat yakni sekali lagi. Bila dia sampai yakni kepada mukanya, dia niat yakni sekali lagi. Maka ini adalah situasi yang pertama. Taib, ini tidak ada masalah, sah. Betul ke tidak? Ini tayamum, kita mengatakan tayamum sah. Jadi sekarang yakni dia niat pada bidayatul naql dan dia melakukan istidamah sampai bila? Sampai dia sapu kepada mukanya. Jadi apabila dia sapu tangan dia sampai kepada mukanya, mesti ada niat tayamum tadi. Mesti ada niat yang tayamum tadi. Kalau dia tidak niat apabila dia sapu mukanya, sah ke tidak tayamum? Sekarang satu orang ini dia niat bila dia menepuk debu, dia mengatakan nawaitu tayammum listibahati fardhu salah. Selepas itu dia terus ambil debu dan dia sapu muka dia tanpa niat apa-apa. Yakni dia hanya niat pada awal bidayatul naql. Dan dia terus sapu mukanya. Sah ke tidak tayamumnya? Tayamum tidak sah, betul ke tidak? Sebab di sini kita perlu faham di sini. Ya, sebab kita nak pay attention sikit ya. Yakni walaupun kita mengatakan masa dia melakukan niat adalah apabila dia menepuk debu, tetapi dalam masa yang sama mesti ada istidamah sampai yakni dia sapu yakni kepada mukanya. Taib, situasi yang kedua adalah dia niat apabila dia menepuk debu, dia niat nawaitu tayammum listibahati fardhu salah. Selepas itu dia tidak niat apa-apa. Apabila tangannya sampai yakni kepada muka, baru dia niat tayammum. Yakni maksudnya daripada dia mengangkat tangannya sampai tangannya kena kepada muka, dia tidak niat. Tetapi apabila tangannya sampai kepada muka, kena kepada mukanya, baru dia niat. Ini juga sah. Jadi di sini apa yang perlu kita faham adalah dua tempat ini yang penting. Yang pertama sekali, apabila dia melakukan naql. Ini yang Imam Nawawi mengatakan, yajibu kaunuha bin naql. Bila dia melakukan naql, yani misal yang kita mengatakan dia menepuk debu, mesti ada niat. Ini point number 1. Number 2, apabila tangannya kepada muka, mesti ada niat. Jadi untuk kita memudahkan memahami masalah ini, mesti ada 2 kali niat. Tamam? Mesti ada 2 kali niat. Ini yang dimaksudkan juga dengan istidama ila masih syai'in minal wajah. Istidama ila masih syai'in minal wajah. Jadi apa yang wajib adalah apabila dia sapu mukanya, mesti ada niat. Apabila yang ini disapu, yang ini mukanya, yang ini mesti ada niat. Kalau tak, yang ini tidak sah tayamumnya. Ini yang Imam Nawawi mengatakan di sini. Beliau mengatakan wa kaza istidamatuha ila masih syai'in minal wajhi. Ini perlu underline. Antum perlu underline ini, kita nak kena renungkan yakni ibarat ini. Yakni Imam Nawawi yang ini sedang ini mengatakan kepada kita ila masih syai'in minal wajh.
Jadi kita mesti lihat ini kepada apa yang dimaksudkan dengan syai'in minal wajah. Ini adalah wajib ala sahih dalam madhab. Diwajibkan kita menghadirkan niat bila kita menyapu muka kita. Boleh insya-Allah? Taib. Berkenaan dengan sama ada kita melakukan istidamah bila kita mengangkat debu ataupun tidak, ini tidak diwajibkan. Tetapi kalau satu orang ini misalan dia menghadirkan niatnya daripada awal sampai dia sapu mukanya, tidak ada masalah. Tetapi minimum kita mengatakan minimum, apabila dia sapu mukanya, dia mesti niat, dia masih ada niat ini tayamum tadi. Kalau dia tidak niat, maka tidak sah tayamumnya. Jadi saya rasa tidak ada masalah insya-Allah. Selepas itu beliau mengatakan fa inna wa fardan wa naflan ubiha. Yani apa maksudnya? Dia niat fardu dengan sunnah. Misalnya dia mengatakan nawaitu tayammum listibahati fardis salati wa nafli salah. Yani maksudnya dalam niat dia meniat yani dua-dua, kefarduan salat dan yani salat yani sunnat. Ubiha, kedua-duanya dibolehkan. Betul ke tidak? Kalau dia niat yani kedua-duanya, maka kedua-duanya dibolehkan. Dia boleh melakukan fardu salat, dia boleh melakukan salat sunat atau fardan, ataupun dia hanya niat fardu saja. Seperti mana kita mengatakan tadi, dia niat yani nawaitu tayammum lisibahati fardhi salah. Kalau dia niat fardu sahaja, apa Imam Nawawi mengatakan falahu an-naflu 'ala al-madhhab. Yakni dia boleh juga melakukan solat sunat. Sebab solat sunat ini mengikuti solat ini yang solat ini yang wajib. Kalau kita mengatakan dia boleh melakukan yang wajib, maka dia boleh melakukan yang sunnah, sebab sunnah ini mengikuti yang ini kepada wajib. Dan dia mengatakan ini alal madhab, yakni kita ada khilaf ini dalam apa kita mengatakan sebahagian yakni ulama dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Ini kita boleh lihat ini dalam syarah, yakni qaul ini muqabil, yakni mereka mengatakan tidak boleh. Kalau dia niat fardu, dia hanya boleh melakukan fardu sahaja dan sebagainya. Taib, au naflan awis salata tanaffala la farda 'ala al-madhhab. Bagaimana pula kalau sekiranya dia niat hanya melakukan solat sunat? Dia mengatakan nawaitu tayammum listibahati naflis salah, ataupun niat as-salah sahaja. Maka dibolehkan dia melakukan solat sunat lal farda, akan tetapi tidak dibolehkan dia melakukan solat yang fardu 'ala al-madhhab. Taib. Boleh kita teruskan? Teruskan. Wamashu. Siapa baca tadi? ولا يجب إيصاله منبت الشعر الخفيف ولا ترتيب في نقله في الأصح ولو ضرب بيديه ومسح بيمينه وجهه وبيساره يمينه جاز. Okey, kita ambil sedikit-sedikit. Seterusnya penulis ini mengatakan wa masu wajhihi summa yadayhi ma'a mirfaqaihi. Jadi sekarang kita telah membicarakan ini tentang bagaimana nak niat, dan kita sudah mengetahui niat istibahah adalah wajib. Kalau sekiranya seseorang itu tidak niat istibahah, tidak sah tayamum. Ini juga perkara yang kita perlu menerangkan kepada orang awam di luar sana. Sebab ramai orang melakukan tayamum, kalau kita tanyakan kepada mereka macam mana niat, mungkin kita akan lihat kesilapan yang dilakukan oleh ramai orang, yang mereka tidak mengetahui bagaimana nak niat ini tayamum. Dan ini berlaku dalam masyarakat kita. Jadi ini adalah rukun ini yang kedua. Seterusnya penulis ini mengatakan, maka tayamum ini dia satu yang ditepukan yakni bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Maka tepukan yakni yang pertama dia menyapu mukanya. Jadi wajib yakni dia memastikan yakni debu sampai kepada semua yakni bahagian muka. Dan juga bahagian bawah hidung. Ini juga termasuk muka. Dan biasa dalam tayamum, ulama kita misalnya dalam syarah yakni mereka menekankan bahagian ini. Kenapa? Dia berbeza dengan wudu. Sebab kalau wudu biasanya air akan sampai di bawah hidung. Tetapi bagi tayamum kita nak kena ratakan debu kepada semua yang paras yang di muka, dan termasuk ini bawah hidung di sini.
Dan begitu juga kalau berkenaan dengan janggut, wajib yakni kita sapu yakni zahir yakni janggut. Ini adalah wajib. Begitu juga dengan tangan, maka dia bermula daripada ujung jari sampai yakni mirfaqain. Walaupun ini kita ada khilaf berkenaan dengan apa kita mengatakan tangan, kita ada qaul ini dalam mazhab, qaul ini yang kuat berkenaan dengan dibolehkan kita melakukan tayamum sampai kita punya al-qu', yakni sampai kita punya ris. Dan ini ditarjihkan oleh Al-Imam Nawawi. Al-Imam Nawawi yakni dia lebih cenderung yakni kepada qaul qadim. Qaul qadim yakni dalam mazhab Syafi'i berkenaan dengan tayamum dia hanya sampai ris, sampai kita punya al-qu'. Dan ini adalah qaul yakni yang penting. Lebih-lebih lagi kalau sekiranya orang yakni yang ada jabir. Kalau sekiranya seseorang itu dia ada bandage, dan bandage-nya sampai sini. Bandage dia sampai sini. Kedua-dua tangan misalnya sampai sini. Tetapi bahagian ini tidak ada bandage. Maka dia boleh mengamalkan qaul ini untuk memudahkan dia. Jadi dia sapu yang muka dengan tepukan yang pertama, dan selepas itu dia sapu tangannya bahagian sampai dia punya puk. Cuma yang ini pendapat yang mu'tamad dalam mazhab adalah ila mirfaqaihi, seperti mana dalam wudu, yakni sampai kita punya bahagian atas yang kita punya siku. Maka satu tepukan yang bagi muka dan satu tepukan yang bagi tangan. Wala yajibu isaluhu man bitasya'ril khafif. Tayamum berbeza dengan wudu kalau sekiranya rambut yang khafif. Apa yang ini maksud rambut yang khafif? Dalam bab wudu kita membezakan rambut yang tebal dengan rambut yang tipis. Kalau sekiranya rambut tipis dalam wudu, wajib kita memastikan air sampai kepada kulit. Betul ke tidak? Kalau sekiranya rambut yang tebal tidak diwajibkan. Kita hanya membasuh zahir rambutnya sahaja. Tetapi dalam bab tayamum, walaupun kalau sekiranya rambutnya tipis, tidak diwajibkan kita menyampaikan debu kepada kulit. Jadi apa yang diwajibkan dalam tayamum adalah kita sapu yakni zahir yakni muka kita dan zahir rambut. Tidak diwajibkan kita sampai yakni kepada kulit. Wala tartiba fi naqlihi fil asah. Dan tidak diwajibkan tertib dalam naql. Apakah yang dimaksudkan tertib ini dalam naql? Yakni misalan bila kita tepuk ini debu, maka walaupun ini kita tepuk debu yakni misalan serentak tangan kanan dengan tangan yakni kiri, maka tidak ada masalah. Walaupun ini kita tidak melakukan tepukan ini dengan tertib. Satu orang ini misalan dia melakukan tepukan begini. Selepas itu tangan kanan dia sapu yakni mukanya, dan selepas itu tangan kiri yakni dia sapu yakni bahagian tangannya sebagai misal. Maka tepukannya di sini dilakukan serentak, tidak ada masalah. Tetapi berkenaan dengan tertib menyapu muka dengan tangan wajib kan. Wajib ini tertib. Kalau kita sapu muka, kita nak kena sapu muka dahulu baru tangan. Ini tertib adalah wajib. Tetapi tepukan tidak diwajibkan tertib. Jadi penulis ini beliau mengatakan di sini wala tartiba fi naqlihi. Tertib ini tidak diwajibkan dalam memindahkan debu. Ia tidak diwajibkan. Selepas itu ini dia memberikan misal. Yani apakah ini misal yang disebutkan? Beliau mengatakan falau daraba biyadaihi. Nampak tak? Yani beliau mengatakan kalau sekiranya dia menepuk ini dengan kedua tangannya. Wa masaha biyaminihi wajahu. Wa biyasarihi yaminahu jaza. Dia melakukan tepuk begini. Dia tepuk dua tangan. Selepas itu tangan kanan yakni dia sapu muka. Dia sapu mukanya. Tangan kiri ini dia sapu tangan kanannya. Maka sah yakni tayamumnya. Lepas itu dia tepuk sekali lagi dan dia sapu yakni tangan kirinya. Yani maksudnya tepukan bagi muka dengan tangan dilakukan serentak. Boleh faham insya-Allah? Tepukan yakni bagi muka dilakukan dengan serentak. Ada masalah ke tidak ada masalah? Tidak ada masalah. Dan ini berdasarkan yakni dengan fil asah. Yakni mengikut kepada pendapat yakni asah. Tamam?
Jadi misalnya saya rasa tidak ada masalah ya. Imam Nawawi ini dia memberikan misal ini. Apa kita mengatakan tertib dalam menukilkan dalam memindahkan debu ini tidak diwajibkan. Jadi dia memberikan misal tadi. Dia melakukan tepukan serentak, tangan kanan dia sapu muka, tangan kiri dia sapu tangan. Watun dabu tasmiyah. Selepas itu beliau membicarakan tentang apakah yang disunatkan dalam tayamum. Dan dia sama seperti wudu, sebelum kita memulakan tayamum, disunatkan kita membaca basmalah. Disunatkan kita membaca basmalah. Sebelum kita menepuk debu, kita membaca basmalah. Kita menepuk debu dan kita mengatakan nawaitu tayammum listibahati fardhis shalah. Dan kita memulakan kita punya tayamum. Selepas itu wa mashu wajihi wa yadaihi bidarbatain. Ini kita nak kena pay attention sedikit. Ini kita ada khilaf Al-Imam Rafi'i dengan Imam Nawawi dalam masalah yang kita akan membicarakan sekarang ini. Ini adalah berkenaan dengan adakah diwajibkan 2 tepukan ataupun tidak diwajibkan. Soalannya adalah adakah 2 tepukan ini wajib ataupun sunnah. Al-Imam Rafi'i beliau mengatakan sunnah. Al-Imam Rafi'i mengatakan 2 tepukan ini adalah sunnah. Maksudnya kalau sekiranya seseorang itu melakukan 1 tepukan, dia melakukan 1 tepukan dan dengan 1 tepukan dia sapu muka dan tangannya. Bagaimanakah dia dapat melakukan sedemikian? Boleh tak kalau satu orang dia melakukan 1 tepukan dan dia melakukan tayamum, maksudnya muka dengan tangan sekali. Caranya adalah kita menggunakan kain. Kita menggunakan. Saya akan memberikan misal ya. Sekarang ini kita ada kain ni. Bayangkan kain ini besar sikit lah ya. Bayangkan kain ini besar sikit. Boleh? Selepas itu kita menggunakan kain ini, kita tepuk debu. Nampak? Jadi kain ini dia besar kan? Sini semua ada debu kan? Jadi saya bagikan kain ini kepada 2 bahagian. Satu bahagian saya sapu muka. Selepas itu bahagian yang kedua saya bagikan 2 bahagian. Satu bahagian bagi tangan kanan, satu bahagian bagi tangan kiri. Boleh faham insyaAllah? Jadi saya bagikan kain ini kepada berapa bahagian? 3 bahagian. Saya ulang sekali lagi ya. Sekarang ini kain ini saya tepuk debu. Boleh? Jadi ini ada nakal ke tidak? Jadi saya niat istibahatus salah seperti biasa. Betul ke tidak? Jadi saya menggunakan kain ini untuk menepuk debu. Saya menggunakan kain untuk menepuk debu. Jadi sekarang debu berada di mana? Debu berada di kain ini. Betul ke tidak? Lepas itu saya bagi kepada 3 bahagian. Jadi bahagian yang pertama saya sapu muka. Tamam? Dengan debu. 1 kali sapu. Selepas itu bahagian yang kedua, saya menggunakannya misalan sapu tangan kanan. Tangan kanan kesemuanya saya sapu. Nampak tak? Selepas itu bahagian yang ketiga, saya sapu tangan kiri. Sah ke tidak tayamum? Tayamum sah. Akan tetapi, ini berdasar Imam Rafi'i ya. Kalau Imam Nawawi tidak sah ya. Dan nanti kita akan bicarakan. Ini Imam Rafi'i. Imam Nawawi di sini dia menukilkan kalam Rafi'i. Al-Imam Rafi'i ini mengatakan dibolehkan seseorang itu melakukan 1 tepukan. Kenapa? Dia mengatakan di sini disunatkan 2 tepukan. Tidak diwajibkan. Jadi kita balik kepada ibaratnya di sini. Dia mengatakan apa? Wa mashu wajihi wa yadaihi bidarbatain. Ini balik kepada apa? Watun dabu. Yang ini bagi antum yang belum belajar ini nahwu. Sekarang ini kita lihat ni kepada ibarat ini. Watun dabu tasmiyah. Ini i'rab ini bagi tasmiyah adalah balik kepada apa? Dia balik ini kepada tundabu. Tundabu tasmiyah. Betul ke tidak? Tasmiyah ini adalah naib fa'il. Naib fa'il yang dibalikkan ini kepada mana? Kepada tundabu. Selepas itu kita ada ataf wa mashu wajhihi.
Dan ini adalah dia balik ini kepada apa? Balik kepada tundabu. Betul ke tidak? Yang ini maksudnya wa tundabu tasmiyatu wa tundabu mas'u wajihi. Jadi ini adalah naib yani fa'il athani. Jadi naib fa'il yang pertama adalah at-tasmiyah. Naib fa'il yang kedua adalah mas'u wajhi wa yadaihi bidarbatain. Jadi maksudnya di sini adalah wa tundabu masu wajhi wa yadaihi bidarbatain. Yani disunatkan kita sapu muka dengan kedua tangan dengan dua darbah. Dengan dua apa? Dengan dua tepukan. Taib. Jadi di sini dia mengatakan tundabu. Apa maksudnya tundabu? Yani daripada perkataan nadab. Nadab ini seperti mana dalam usulul fiqh, dia adalah mustahab, yani disunatkan. Ini adalah pendapat Imam Rafi. Jadi Imam Rafi mengatakan disunatkan dua tepukan. Yang ini maksudnya tidak wajib. Maksudnya kalau satu orang melakukan satu tepukan pun sah, tetapi disunatkan dua tepukan. Jadi bagaimana kita melakukan satu tepukan? Ini adalah cara seperti mana saya mengatakan. Kita dengan menggunakan kain. Perkara yang kedua, saya nak kongsikan apa yang saya dengar daripada Syekh Taha. Beliau mengatakan, Habib Hasan Syatri mengatakan, boleh juga dengan menggunakan tangan. Ini perkara yang agak ajib sikit. Yani beliau mengatakan, Habib Hasan Syatri mengatakan kita boleh menggunakan dua tangan, satu tepukan, tetapi kita sapu muka dengan tangan. Bagaimana? Sekarang kita tak menggunakan kain, kita menggunakan tangan. Jadi kita menepuk ini debu begini. Lepas itu kita bagi tangan kita kepada 4 bahagian. Jadi satu tangan kita bagi 2 bahagian. Ini maksudnya bahagian jari ini satu. Boleh insyaAllah. Bahagian telapak tangan di sini, apa kita panggil dalam bahasa kita? Ini satu bahagian. Jadi satu tangan ni ada berapa bahagian? Dua bahagian. Lagi satu tangan ada 2 bahagian. Jadi kita tepuk. Lepas itu kita sapu muka dengan bahagian ini sahaja. Boleh? Jadi maksudnya bahagian ini tak kena. Bahagian kita sapu dengan, jadi ini satu sapu muka, betul ke tidak? Jadi kita masih ada bahagian ini yang tak belum kena muka. Maka kita menggunakan bahagian ini untuk sapu tangan kiri. Tapi sebelum itu kita menggunakan bahagian ini untuk sapu tangan kanan. Betul ke tidak? Jadi apabila sampai kepada tangan kiri, kita menggunakan bahagian ini. Boleh nampak sapu begini. Maka selepas itu ini kita melakukan sedemikian. Jadi ini adalah daripada cara yang cara yang kedua, yang mana kita menggunakan satu tepukan tetapi kita sapu muka dan tangan. Boleh insya-Allah. Jadi ini yang dimaksudkan di sini adalah pendapat Imam Rafi'i. Tapi kita lihat ini apa Imam Nawawi mengatakan. Di sini kita nak kena faham ini masalah ini ya. Kita nak pay attention sikit. Imam Nawawi sekarang ini mukhalafah. Yang ini dia bercanggah dengan Imam Rafi'i. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan qultu, aku mengatakan al-asahul mansus, yakni mengikut ini kepada pendapat ini yang asah, yang disebutkan, dan mansus ini maksudnya yang disebutkan oleh para ulama dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Apa dia mengatakan? Wujubu darbatain, yakni wajib kita melakukan 2 tepukan. Kalau kita melakukan satu tepukan tidak sah. Jadi seolah-olah Imam Nawawi mengatakan Imam Rafi'i, wahai Imam Rafi'i, apa yang kamu mengatakan sunnah 2 tepukan, pendapat yang asah adalah wajib. 2 tepukan ini bukan sunnah, tetapi 2 tepukan adalah wajib. Ini maksudnya barang siapa yang melakukan satu tepukan, maka tidak sah tayamumnya. Barang siapa yang melakukan satu tepukan ini, maka tidak sah. Tidak sah yakni tayamumnya. Lepas itu apa Imam Nawawi mengatakan? Wa in amkana, walaupun dia mengatakan wa in amkana bidarbatin bi khirqatin. Yani dia mengatakan walaupun boleh dilakukan dengan satu tepukan dengan kain. Ini seperti mana tadi saya memberikan misal, betul ke tidak? Kita bagi kain ini kepada berapa bahagian? Kita bagi kain ini kepada 3 bahagian. Wa nahwaha wallahu a'lam. Sama ada dengan kain ataupun selainnya. Selainnya sebagai misal yang disebutkan oleh Habib Hasan.
yakni tidak menggunakan kain tapi menggunakan tangan itu sendiri ataupun selain daripada kain, maka ia boleh ini dilakukan. Akan tetapi pendapat yang mu'tamad, tidak sah kalau sekiranya seseorang itu hanya melakukan tayamum dengan satu tepukan. Jadi saya rasa semua boleh faham insya-Allah ya. Nah, teruskan. Ada satu pendapat yang agak susah sikit, disebutkan oleh Syekh ini Ibn Qasim dalam Hasyiah dalam Tuhfatul Muhtaj. Dia memberikan misal yang agak, kita ada situasi yang ketiga. Dia mengatakan, dia memberikan misal, caranya adalah situasi yang ketiga ni mungkin saya membicarakan juga dengan cepat. Dia mengatakan menggunakan kain juga, tetapi apabila sampai kepada masa sapu, dia sapu dengan apa kita mengatakan, dengan kain itu diletakkan ke atas muka dan terus yang ini dilakukan yang ini kepada tangan. Terus dilakukan yang ini kepada tangan. Yakni dia mengatakan ini adalah daripada perkara yang diwajibkan. Yakni bukan yang ini dilakukan satu yang ini persatu, tetapi dilakukan yang ini bersama. Yakni setelah yang ini disapu yang ini muka dengan kain, terus yang ini dia sapu yang ini tangan yang ini dengan bahagian yang ini yang lain. Maka maksudnya adalah satu kali yang ini tepukan dan menggunakan yang ini tepukan itu yang ini untuk muka yang ini dengan tangan. Tapi ini adalah yang ini pendapat yang agak apa kita mengatakan luar biasa yang ini sedikit. Itu adalah yang ini misal yang ini yang ketiga. Baik, kita teruskan. ويقدم يمينه وأعلى وجهه ويخفف الغبار وموالاة التيمم كالوضوء. قلت وكذا الغسل ويندب تفريق أصابعه أولا ويجب نزع خاتمه في الثانية والله أعلم. Nah, selepas itu beliau mengatakan disunatkan dia memulakan dengan bahagian yang ini kanan dan bahagian atas yang ini muka. Sama saja seperti wudu. Apabila kita melakukan tayamum, maka kita sapu bahagian atas yang ini muka dahulu. Dan kita kedepankan tangan kanan kita daripada tangan kiri. Ini adalah sunnah. Walaupun kalau sekiranya seseorang itu sapu tangan kirinya dahulu dan tangan kanan, tayamum ini tetap sah. Akan tetapi sunnah adalah kita melakukan tangan kanan, selepas itu ini tangan kiri. Selepas itu beliau mengatakan wa yukhaffiful ghubar. Jadi apabila kita tepuk ini debu, selepas itu ini kita melakukan ini. Ini dikenali ini sebagai takhfif. Yakni kita melakukan sedemikian supaya kita mengambil debunya. Sebab biasa ada misalnya ada batu kecil dan sebagainya yang melekat ini kepada tangan. Jadi maksud kita menggunakan tanah adalah kita nak mengambil daripada debunya. Kita nak mengambil ini daripada debunya, maka disunatkan kita melakukan takhfif. Kita ringankan yakni debu tersebut. Ini adalah daripada perkara yang disunatkan. Selepas itu beliau mengatakan dan juga yakni disunatkan yakni mualah. Seperti wudu. Jadi apabila kita sapu yakni muka, maka kita sapu tangan. Disunatkan kita melakukan mualah seperti mana dalam wudu, selepas kita basuh muka, maka kita terus ini membasuh tangan. Dan begitu juga disunatkan yakni kita melakukan mualah di antara tayamum dan salat. Jadi ada dua perkara di sini. Perkara yang pertama, disunatkan kita sapu tangan kita selepas kita sapu muka, mualah. Perkara yang kedua adalah disunatkan kita melakukan salat selepas tayamum. Yakni maksudnya kita tidak melambatkan salat. Sebab ada sebahagian ulama mengatakan mualah adalah wajib di antara tayamum dengan salat. Di antara tayamum dengan salat. Yang ini sama seperti masalah salasil baul. Dan disebabkan tayamum adalah tahara yang lemah, maka mereka mewajibkan mualah. Tetapi pendapat yang mu'tamad tidak diwajibkan. Tidak yang ini diwajibkan. Kita mengatakan disunatkan. Disunatkan sedemikian. Maka beliau mengatakan qultu wa kadzal ghuslu. Yani beliau mengatakan begitu juga yakni berkenaan dengan mandi.
maka disunatkan yakni mualah. Apabila seseorang itu dia melakukan mandi, maka disunatkan yakni dia melakukan mualah ini di dalam mandi. Wa yundabu tafriqu asabi'ihi awalan. Jadi sekarang yakni bila kita nak melakukan tepukan yang pertama dan juga tepukan yang kedua, disunatkan kita buka kita punya jari. Disunatkan yakni kita membuka yakni kita punya jari supaya tayamum itu masuk yakni kepada celah-celah tangan kita. Wa yajibu nazu khatamihi fi saniyah, dan diwajibkan dia membuka khatam, iaitu cincin pada tepukan yang kedua. Kenapa yang ini penulis ini mengatakan diwajib dia membuka cincin pada tepukan yang kedua dan bukan pada tepukan yang pertama? Sebab ini tepukan yang pertama adalah untuk menyapu muka, manakala tepukan yang kedua adalah untuk menyapu tangan. Kalau sekiranya seseorang itu memakai cincin, maka debu tidak boleh sampai di bawah cincin. Tetapi kalau sekiranya cincin yang misalan cincin yang besar, cincin yang longgar misalan, adakah yang ini sah seseorang itu dia melakukan tayamum tanpa membuka cincin? Maka di sini ada khilaf yang ini di antara Al-Imam yang ini Ibn Hajar dengan yang ini Khatib ini Syirbini, berkenaan dengan kalau sekiranya cincin itu besar. Maka Al-Imam Ibn Hajar ini mengatakan tidak sah. Kenapa ini tidak sah? Sebab ini kalau dia tidak membuka cincin ini, walaupun debu sampai di bawah cincin, sebab debu yang melekat kepada cincin dikirakan sebagai debu musta'mal. Maka debu musta'mal bercampur dengan debu, maka ini menyebabkan tayamum bahagian yang ini cincin tadi tidak sah. Jadi di sini wajib yang ini dia membuka cincinnya. Sama ada cincinnya longgar ataupun cincinnya ketat. Kalau cincinnya ketat tak ada khilaf. Sebab debu tidak boleh sampai, betul ke tidak, bawah cincin. Tapi berkenaan dengan kalau cincin yang ini luas, kita ada khilaf di antara para ulama. Jadi di sini penulis mengatakan wa yajibu naz'u khatamihi fi saniyati wallahu a'lam. Jadi ini adalah istidrak daripada Al-Imam An-Nawawi. Ada perkara yang tidak disebutkan oleh Imam Rafi'i, maka Imam Nawawi ini menyebutkan di sini. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. InsyaAllah minggu depan kita akan masuk ini kepada bahas ini yang seterusnya. Ini bahas ini agak panjang sedikit berkenaan dengan kalau sekiranya seorang itu berjumpa air dalam solat ataupun setelah yang ini ditayamum, yakni bagaimana dengan solatnya dan sebagainya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.